Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Kembali lagi kita dalam rancangan You equals to You TV. Okay, so saya Ashraf. Saya Fitri. Dan nama saya Patricia. Untuk topik kita hari ini adalah unboxing magic tissue. Wah, menarik unboxing. So Fitri. Ya saya. Okay, saya nak tanya something lah. Pernah ada pengalaman tak menggunakan magic tissue ni? Okey, saya tak pernah menggunakan magic tissue, tapi saya ada kawan yang gunakan magic tissue. Tak payahlah menipu. Cing apa ya? Cing tu tipu. Okey, faham. So tak pernah, betul? Betul, tak pernah. Fungsi utama magic tissue tu untuk apa? Okey, fungsi utama magic tissue ni adalah untuk menguatkan zakar dan Macam ni tak? hubungan seks tu bagi lama lah. So saya ada sampel kat sini. So ini kotak magic tissue dia. Okey. Oh, rupanya macam tu. Okey. Magic tissue boleh pakai kat Cubalah muka buka. tak? Boleh kalau macam muka dia banyak makeup. Okey, ni Cuci makeup kan? cuci makeup dia lebih kurang macam toner lah. Okey, ni Cuba demo dekat tangan. okey ni dia bentuk dia macam wet tissue dia. Wet tissue. So apa kandungan di dalam ni? Di dalam dia ada benzocaine, indonocaine dan anesthetic. So Apa benda tu? okey, salah satu bahan yang ada dalam ni adalah untuk digunakan sebagai ubat bius. So macam you pergi klinik kan, you nak sebelum inject kan, dia ada bagi ubat bius kan. Saya debo. Oh, maksudnya kalau kita kebas, Dia kebas sebab tu tahan lama tu, dia tak rasa betul. nak ke climax tu lambat. Benda ni letak dekat mana? Okey, biasanya kalau macam yang saya pegang sekarang Cuba ni, demo dekat tangan ni. orang akan gunakan untuk menyapu pada alat kemaluan, iaitu zakar lah. Menyapu. Contoh. Contoh dia macam ni. Oh, kalau guna wet tissue tak perlu guna kondom ke? So maksudnya Kebiasaan orang gunakan magic tissue ni, biasa orang tak pakai kondom. so dia akan lead kepada risky behaviour. Yes. Stop it. Get some help. Dia akan, contoh biasa kan orang yang tak pakai kondom kan, dia macam mudah untuk dapatkan penyakit STI. So maksudnya penggunaan magic tissue ni kebanyakan untuk yang berkahwin je lah. Ke macam mana? Dia tak Kalau berkahwin kan tak perlu guna kondom, so dia orang nak baby. tak semestinya orang yang berkahwin saja. Macam orang yang tak berkahwin pun ada, macam dia menggunakan perkhidmatan pekerja seks. So maksudnya contoh lah, let's say dia nak pakai magic tissue ni sebab dia kurang keyakinan diri nak melakukan hubungan seks. Betul ke tu salah satu faktor orang gunakan? Itu salah satu faktor utama lah sebab apa orang gunakan magic tissue ni. Dia keyakinan diri dia takut cepat pancut. Oh, kalau guna terus main lah. Ke macam mana? Dia ada duration dia ada cara penggunaan dia. Biasanya dia sebelum melakukan hubungan seks tu, dia guna 30 minit sebelum, ataupun 15 minit. Apa kesan dia kalau kita guna benda ni? Okey, kesan dia ada keburukan dia banyak lah daripada kebaikan. Salah satunya adalah, contoh, dia boleh menipiskan kulit kita. Dan dia kulit juga letak toner, kulit baru. and then dia pun boleh mematikan sperma kita lah. So untuk mendapatkan zuriat tu kurang rendah probability. Maksudnya dia punya side effect long run lah, long term. Yes. So dia punya seronok sekejap je lah. Pernah kan? So maksudnya kita tak galakkan lah menggunakan tak digalakkan lah tapi kalau macam awak kat rumah magic tissue lah. Okay. Tisu basah habis kan. Boleh bunuh COVID tak? tak kalau bunuh COVID macam itu buat jadi mas lah. Oh maksudnya okay. So maksudnya side effect dia sangat banyak. So kita tak sarankan. Biasa orang dia dekat Malaysia ni ada lebih daripada 100 produk ubat kuat yang diharamkan oleh KKM. So untuk tahu lebih lanjut, bolehlah Google ubat-ubat produk. So ubat kuat yang ubat kuat. So kebiasaan yang kita dengar magic tissue, Candy B. Candy B tu, Cardi B I tahu lah. Cardi B tu yang okay, like so, benda ni magic tissue ni dia sama macam minyak padu ke gambir ke, sama tak? dia penggunaan sama, tapi cara dia macam ni, dia macam dia lap
Kalau macam ubat gambir, ubat Candy B, dia telan. Tak tahu je ke? Ya. Ke dia cing kita ke? Tak lah. Tak, aku Adio. rasa sapu. Gambir. Gambir. Oh, gambir sapu. Oh, awak pernah pakai Pernah tanya. Oh, okey, faham. Okey, tak apa. So, Okey. kita tanya soalan kepada dia. Okay, stay tune, nanti kita ada lagi banyak topik-topik menarik yang So, akan biasa orang kita macam ni lah. Okay, thank you, bye-bye. Bye-bye.